Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So we in the last part of the nature of classification of contract So this is a video regarding on quasi contract Quasi contract in another word is a almost contract It's a quite similar contract or almost the same contract Okay, Meaning that it's not similar but the obligation similar to that of contract Alright, Or in other words, is a contract alike. Okay, seakan-akan so, sama dengan contract. And sometimes contract become enforceable. Maknanya dia uh, dilantik oleh court. Maknanya enforceable. Dia berdikuat kuasa kan untuk ada seorang menjadi pemegang amanah kepada orang yang mati. Sebab orang mati dah memang tak boleh nak buat apa-apa. Jadi, perlukan uh, satu kita panggil um, lantikan daripada mahkamah. Yang keduanya yang tak perlu dilantikkan adalah bila berkaitan kontrak yang berkaitan dengan kanak-kanak. Sebab kanak-kanak ni dia incompetent jadi dia perlukan orang dewasa untuk mewakili dia. Okay. Alright. Kemudian ni kita bagi uh, example action to recover uh, money paid. Okay, contoh lain adalah contohlah kata, action to recover money paid. The innocent party mistakenly interpret the fact. Pays the another party a sum of money which it does not really owe. Uh, the law being is generally be required wrongful receiver wrongful receiver to money that to restore it. Okay. Maknanya, ada seorang bayar hutang kat dia. Dia pun tersalah faham. Jadi, uh, sekarang ni recipient of the money tu dia perlu pulangkan dekat dekat pulangkan balik duit tu sebut alright so dia perlukan pulangkan duit yang tersebut alright kemudiannya to conclude here okay conclusion the quasi contract the obligation enforceable by syariah principle is a matter of restoring the right of others meaning that memulangkan apa yang hak sepatutnya kepada pihak yang lain maknanya kalau dia bukan duit dia dia perlu pulangkan benda tu okey maksudnya kalau dia bukan hutang dia jadi buat, buat apa dia kena simpan duit tu jadi dia kena pulangkan balik duit tu okey So dekat sini dia menjadi satu obligation dia adalah behind of the concept principle ni maknanya apa yang hak bukan hak kamu jadi kamu tak boleh ambil. Itu sahaja. Okay? Itu yang paling penting. And because of appropriation can only recognize something exacted through a proper transaction with a mutual consent. So apa-apa appropriation can only recognize something exacted through a proper transaction with a mutual consent. So dekat sini kita cuma perlukan satu uh, kita panggil uh, kedua-dua pihak lah bersetuju dalam melakukan ataupun memulangkan balik itulah hak-hak dia tadi tu. Okey. Um, sebab tu kat sini kita kata uh, bila kita buat sesuatu kita perlukan mutual consent. Maknanya dua-dua faham, dua-dua redha, dua-dua tahu apa yang proposal tu nak. Apa yang telah mereka janjikan ataupun apa yang telah dijanjikan. Okey. Kemudiannya um, untuk ayat dalam kuasa ini tadi adalah ayat empat surah uh, okey Ayat empat surah dua puluh sembilan. Surah empat ayat dua puluh sembilan ni mengatakan. Wahai orang-orang beriman. Janganlah kamu makan gunakan har... Makan ataupun kata-kata lain. Menggunakan harta-harta kamu. Sesama kamu. Dengan jalan yang salah. Iaitu salah tu. According to tipu, judi dan sebagainya. Kecuali dengan jalan yang perniagaan. Yang dilakukan secara suka sama suka. Di antara kamu. Okey. Straight by a mature good will. Maksudnya, bila dia melakukan secara suka sama suka di antara kamu. Okay. So, do not consume one another wealth or unjustly. Okay. Vanities kat sini ni, do not consume. Ataupun, kalau kita kata kat sini ni. Okay. Arti kata lain, do not consume one another wealth. Maksudnya, unjustly. Jangan gunakan harta orang lain secara bukan yang kamu punya ataupun secara kamu tipu ataupun a um, judi dan sebagainya kecuali dengan sesama kamu okey yang dilakukan secara suka-suka suka di antara kamu trade by a mutual goodwill okey um, itu untuk kuasai untuk join contract ni dia lebih kepada nature dia dalam kumpulan yang besar okey kumpulan besar yang membeli dan kumpulan besar yang menerima So dia lebih kepada situ. I think that's all for clarification of nature. Um so uh, review again we have four type of uh, nature of contract. They can be divided into unilateral, bilateral, quasi and uh, joint contract. That is a uh, by group of people. So That's all. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.